Allah save from Moses Bryant's Exodus 2:3. You can lepaskan kita atas ketuaan PSB berdasarkan proses pada tempat perbincangan dan berdasarkan proses suatu insiden atau kejadian dalam rancang dan analisis segala bentuk tindakan berdasarkan paparan yang diterima di tempat kejadian serta merancang tindakan selanjutnya. Bahas kami yang dilarang digunakan bagi mencalonkan tiap-tiap bergerak untuk didik dan memberi penerangan kepada masyarakat terkait dengan pencegahan kita, amalan kecaya dan mempromosi program NPRA dan endos. Good Mary Hamdiga, pelatih Hamdiga High Speed Equipment, digunakan lepas dan polis sering bagi penugasan operasi khas penyelamat bangsa semasa situasi bencana banjir. Ia digunakan untuk tugas operasi kuat kuasaan jenayah maritim di kawasan pesisir pantai dan sungai. Ini digunakan lepas penggunaan RTA bagi membawa anggota untuk tugasan operasi di hutan atau berkaitan dengan tugasan TGA yang sesuai digunakan di jalan-jalan di kawasan dan kawasan yang dihutup mati. Bersenis jalan saksa sebuah mover di flatbed trailer berpilih docking MVF5 multifunctional robotic vehicle digunakan di unit pemusnah bom CDRNA chemical biology radioactive nuclear explosive dan lengkap dengan pusat kawalan. Berikut ialah kandungan angkatan tentera Malaysia terdiri daripada 14 pegawai dan 1,550 anggota naik pangkat sehingga melibatkan sebanyak 123 aset utama termasuk 68 pesawat udara. Mendalui kandungan pejalan kaki angkatan tentera Malaysia ialah veteran perang terdiri daripada pesawat dan veteran APM National Malaysia.